Hi guys, welcome back to my YouTube Annie Farisha channel. Okay, Annie baru buat intro. Sorry suara ni tak ada sangat. So Annie baru buat intro ni, lupa nak buat intro hari tu. So kau tengok video ni, okay? Okay, tengok video sampai habis. Okay guys, so kita sambung. And Annie bukan apa sebenarnya, tak sempat. Tak dare nak ambil video sebab semalam Elmi nak ambil video. Tapi balik tu penat sangat. Patut Elmi rakam pun macam gitu-gitu je. Macam tak rakam banyak lah, kata tak rakam banyak. Sebab tak dare nak rakam main dengan jalan-jalan dengan family ni, okay. So Elmi pun rakam gitu-gitu je. Patut ni Elmi nak tunjuk lah lelaki yang dibeli ke Annie nak unboxing sikit lah. Lepas tu nak tunjuk buat Annie tu dengan yang baru lah. Maksudnya contohnya dompet kan, wallet beduit lah. Kalau Kelantan panggil beduit. Ni buat Annie guna loan ni dengan buat Annie buat baru ni. Kalau set-set awak tengok, mesti set-set awak suka lah. Oh ni Annie kacak Kelantan. Sebab Annie balik Kelantan, Annie balik pun tak lama. Sebab Annie balik ada kerja sikit. Tu Annie tak ada masa nak mari apa tu kata nak on the way tu. Daripada Ganu ke Kelantan Annie tak ada nak ambil video gapo. Sebab tak lah orang kata pada Annie pun macam kalau kita naik kereta kan pening lah macam-macam. Jadi kan tak ada itulah. Soon memang Annie balik mentah sangat lah orang kata. Kejap je balik. Okay, so Annie akan tunjuk lah. Jom tengok. Okay, jom tengok. Yang pertama Annie beli selipar. Annie beli selipar. Ini selipar biasa je. Sebab Annie selipar ni bawa hari tu macam kena ujek kan. Jadi kak dia jadi macam pitik sawo gitu. Dia tak cuma ambil beli lah selipar. Biasa je selipar, tak tunjuk tak apa selipar kan. Kena tunjuk juga. Yang ni pakai dia sebenarnya selipar ni. Sebab beli tu yang ni terpakai ada kat video tu yang tunjuk. Ni tengok gini je lah. Yang ni beli dua kali tu. Yang ni memang nak hari tu yang ni beli warna hitam. Lepas tu ni yang ni beli warna nak hijau lagi tu macam warna turquoise, hijau turquoise tu kan. Lepas tu sekejap deh. Lepas ni beli lagi lah. Dah ada nak belanja. Lelaki ni nak belanja. Terima kasih. Ada kat tepi ni lah. Gitu. Kali tujuh. Nanti dia mahu ni. Sekejap lagi kita tunggu. Ni kita unboxing dulu. Lepas tu Annie nak tunjuk sound special lah kata. Special lah bagi Annie. Bagi korang biasa lah. Annie ni just biasa je. So ni lah bit ni kata. Annie ni yang bukan Annie nak. Annie macam bit ni tak adalah mahal pun. Tapi kak boleh lah kata. Saya nak tengok kan. Macam korang tengok video video yang ni tu, Annie nak beli warna putih tu. Ya macam warna krim gitu ke. Tapi Annie fikir why Annie beli warna hitam? Tak mudah cemar. Lepas tu selagi sama dengan Big Honey. Jadi kan orang kata satu color. Jadi comel lah kan bila kita waktu big. Waktu big orang kata big duit ni sama dengan big kita ni hitam tu. Jadi ni pun kata biarlah ambil hitam lah. Tapi sebenarnya harga tu mahal pun itu lagi. Buat hitam ni ubah sikit-sikit gitu. So ni belilah comel. Alhamdulillah telah yang ni belanja juga ni. Sebab hari tu lagi telah yang nak belanja. Balik Kelantan panggil telah lagi. Kalau tak balik Kelantan panggil suami. Gitu. Dah nak dengar kejap Kelantan sangat. Kita pekat kejap Kelantan. Jadi comel lah kata pun nak sehat tu deh. Check
dari dia gitu. Lepas tu aduh macam boleh bubulah kat apa. Lepas tu ni untuk shilling. Ha gitu je lah. Ha. Tak ada kat apa pun. Lepas tu what specialnya. Okay ni lah comel lah kan. Eh ni nak tak payah royak lah harga tu ni. Tak tunjuk kau harga tak payah. Tunjuk kau, nak tunjuk ke harga? Tak payah lah nanti. Boleh. Kalau korang nak tengok, ha, siap awak pergi sendiri lah dekat ni. Kedai dia ni. Pergi tengok diri ni malah nak royak lah. Sebab, oh lah, biasa je lah. Sebab ni orang kata, Annie benarnya tak ajar pakar pun beg jenama ni. Annie pakar beg Shopee kadang. Nak tengok kau beg Annie dulu? Nanti Annie tunjuk eh. Annie guna beg ni, boleh kata 4 tahun jugalah beg awak lama ni. Beg duit awak lama ni. Kalau dulu set awak nak tengok tu rasa, ni lah. Mesti pak awak je tengok dari Shopee kan. Annie beli dari Shopee dulu, berapa ya je ni. Tak ingat lama dah 4 tahun tu. Kau 4 tahun lebih ni tak tahulah. Lepas tu orang kata luar ni boleh kira lah lagi kan. Allah kalau dalia dulu nak tengok takut ada kapa-kapa. Yang ni buka dulu kat kapa dulu deh. Layak lah. Dia pun tengok kamar kita. Kau kapa kau ni. Okey lah. Pada yang buka ni je. Oh, kalau si awak nak tengok kan. Kalau ni ha. Oh, tengok ni. Dengar soyok je kulit. Patutnya ni malu lah hari tu. Ada orang minta kat Nale. Kat Nale dah lelen ni. Bek ke main lah. Orang kata handbag tu. Waktu bek beri. Habis ni luruh tu. Jatuh. So ni pun terabur. Habuk dia. Nak royaknya. Sebab sedap bek gini ni. Minat bek. Tak usah nak royak ni. Habis ni. Oh, duit sekali ni tak ada handbag gitu je. Oh, ini suka beg jenis macam dia kulit gini. Haa, ni. Dia kulit macam gini-gini, kan? Nampak tak dia kulit macam gini. Macam gini, haa. Itulah, jadi kak tengok lah. Oh, itulah. Memang belilah beg. Kalau set awak ni beli lama dah, saya serah. Ini serah set awak beli lama dah beg. Kalau setahun ni beg awak lah. Habis kat ini. Ini kata macam tak ada lah guna mana, kan, beg. Sebab ini bawa handbag tu, kan? Oh, jadi kat duit pun celah-celah tu je lah. So, kita lah. Ini dah ada beg baru. Kita guna lah. Ni. So, tu je lah. Ini ayatnya. Terima kasih lah. Kau tu lagi ni. Ini nak tunjuk tapi kan aku dia malu dia pakai spek. Dia malu dia pakai spek. So, lelaki ni dia beli. Dah dia beli. Ya, kepada Annie beli kan. Dah dia beli ke Annie. Dia pun telia lah baju. Dia beli lah baju. Dia ni, dia makan dah ni tau ni. Spek tu. Tak si tunjuk. Itu je sikit je lah belanja. Itu je lah tak nak. Nampak tak muka dia? Itu je lah. Adalah. So, tu je lah video Annie kali ni. Annie rasa tak berapa sedap mana video Annie balik Kelantan ni. Sebab Annie macam hari kemarin pun macam tak berapa sehat. Ni okey sikit malek. Sebenarnya Annie nak unboxing, nak tunjuk semalek. Lepas balik tu nak tunjuk kat rumah tu. Lepas tu tak ada. Lepas tak ada tu nyipin-nyipin apa. Biarlah kata unboxing dalam kereta je lah senang. So ni Annie unboxing dalam kereta je lah senang. Malah no. Orang kata malah. Malah no. Itulah kata orang ni kan. Di dalam kereta ni kita santai-santai sajalah. Macam gitu. So tu je lah ni tengok ni. Mulut Annie ni. Tak sia-sia lagi. Dia tak tahulah yang ni salah makan ni rasa ni. So tu je lah video Annie kali ni. Lepas tu ni Annie on the way lah nak klik ni. So ni Annie nak klik kanu dah lah. Nak klik ha, ni. Annie sampai sini dah nak klik dah. Sedih kan nak balik dah. Tak apalah nanti balik pulak kan. Gitu je lah. Tu je lah video Annie kali ni. Orang kata tak berapa sangat lah video Annie kali ni. Sebab Annie tak tahu. Mungkin tak tahu Annie tak berapa sehat. Gitulah Annie ya. Ni sehat dah lah ni. Dia boleh buat video ni. Biasalah kita jalan jauh. Kadang-kadang kita suruh pening lah. Gapalah
mesti power gitu juga kan. Eh ni gitulah kalau jalan jauh, macam orang kata mampu, orang kata gitu kan. Oh gitulah. Kalau jalan dekat ni tak apalah. Jalan dekat sikit baru ni kalau dah lah ke jauh nak no, jadi pening gitu. Ni dah helah sikit ni ni baru nak no, on the way balik. Okey, tu sajalah video ini kali ni. Oh ni, si awak dengar dia ni kecil Kelantan ni. Pehe gedok. Pehe gedok, komen pehe gedok. Deh. Oh nak no, sangat siapa nak no, sangat tak gitu eh. Nak suruh ni kecil Kelantan, kecil lah Kelantan. Ni kecil Kelantan pehe gedok, komen. Itu je lah video ni kali ni deh. Okey, gapo-gapo si awak like, komen, share video ini banyak-banyak biar orang tahu. Lepas tu subscribe. Oh, ini nak kalau ini cukup 1000 subscriber, ini akan buat giveaway. Ha, nak tahu giveaway tu? Oh, nanti lah, nanti 1000K, 1K, 1K. Ha, 1K subscribe. Okey? Share banyak-banyak video ini kena buat. Giveaway tu tak boleh ayat lagi. Kalau ayat apa awak? Tak sabar pun tak. Ada koya ni. Okey, tu je lah. Koya. Eh, takpelah. Tu je video ini kali ni. Okey, tu je lah. Assalamualaikum.